Bahagian regulatori farmasi negara hanya menerima dua laporan kesan adverse susulan imunisasi serius dalam kalangan penerima vaksin kanak-kanak berumur 5 hingga 12 tahun setakat 25 Februari lalu. Pengarahnya, Dr. Ros Hayati Muhammad Sani berkata, daripada 751,928 dos vaksin yang diberikan kepada golongan itu, NPRA hanya menerima 94 laporan AEFI bersamaan kadar 0.1% laporan bagi setiap 1,000 dos. Katanya daripada jumlah ini, 97.9% adalah kesan tidak serius. Kesan yang paling kerap dilaporkan termasuk demam, stres terhadap suntikan atau proses vaksinasi, reaksi kegatalan pada kulit, pening dan sakit kepala. Beliau berkata kadar pelaporan AEFI dalam kalangan penerima vaksin kanak-kanak 5 hingga 11 tahun di Malaysia adalah setara kadar pelaporan AEFI bagi golongan sama di Amerika Syarikat, iaitu 0.5 laporan bagi setiap 1,000 dos. Secara keseluruhan, Ros Hayati berkata pihaknya menerima sejumlah 25,445 laporan AEFI vaksin COVID-19 yang perlu dinilai, termasuk 1,275 laporan melibatkan penerima dos penggalak.